Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Alhamdulillahirabbil alamin wal aqibatu lil muttaqin ala umuri dunya waddin. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna sayyidana Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Allahumma salli wa sallim. Allahumma salli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammad khataman nabiyyin wa hifdzal mursalin wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yaumiddin. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wa hlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Bismillah ma syaa Allah la yasukhul khaira illa Allah ma syaa Allah la yasrifu su'a illa Allah ma syaa Allah ma kana min ni'matin fa min Allah ma syaa Allah wa la haula wa la quwwata illa billah al-'aliyyil 'azhim. Amma ba'du. Yang dihormati al-fadil pengacara majlis, yang dihormati pengerusi surau, seluruh dan kuasa, tuan-tuan imam, para bilal, para asatizah, alim ulama, ibu-ibu, ayah-ayah, tuan-tuan dan puan-puan sedang hadirin dan hadirat yang dirahmati oleh Allah sekalian. Alhamdulillah, segala puji dan syukur kita panjatkan kepada Allah Subhanahu wa taala. Dengan limpah kurnia inayah taufik daripada Allah, kita dipertemukan pada malam ini. Sekejap lah, bagi saya ejal ustaz. Sana tengok kita boleh buat tak. Bismillahirrahmanirrahim. Takkan salli ala sayyidina Muhammad. Ala kulli hal, kita dapat bertemu pada malam ini dan salli ala sayyidina Muhammad. Kita berada pada salli ala sayyidina Muhammad di hujung Syaban dan kita sedang menghampiri Ramadan. Kalaulah kita tahu betapa besarnya Ramadan ni tuan-tuan, nescaya macam mana para sahabat, mereka mengharapkan Ramadan ni sepanjang tahun. Tuan-tuan boleh bayang, salli ala sayyidina Muhammad, Ramadan yang nak mai ni dia panggil Syahrul Mubarak. Yang pertamanya tuan-tuan, Ramadan Syahrul Mubarak. Apa maksud Al-Mubarak? Al-Mubarak maksud berkat. Apa maksud berkat? Berkat ni tuan-tuan, salli ala sayyidina Muhammad, aziyadatul khair kata ulama. Aziyadah maksud bercambah ataupun bertambah. Al-khair maksud kebaikan. Bercambah benda kebaikan yang boleh memudahkan dia untuk masuk syurga Allah. Aziyadatul khair, salli ala sayyidina Muhammad. Tuan-tuan nak faham berkat ni apa? Berkat ni bukan maksud banyak. Kata, oi subhanallah, dia tu gaji 50 ribu, berkat hidup dia. Belum tentu. Berkat maksud tambah, bercambah. Tuan-tuan nak faham lagu ni? Ni tuan-tuan perasan tak? Kita ni salli ala sayyidina Muhammad, Jumaat pergi Jumaat sat-satnya. Tuan-tuan perasan tak? Sat-sat, cepat semua. Saya kadang-kadang saya rasa macam takut tu. Rasa macam, ish, susah hati. Kita duduk pada waktu salli ala sayyidina Muhammad, masa tu sangat pendek. Tapi kita duduk tengok jam, tetap 24 jam. Jam tetap 24 jam. Koklah dia jadi pendek. Sampai kita, dulu maghrib 7:30 lah, maghrib pukul 5:30. Jadi dia pendek dia tu. Tak, tak juga. Maghrib tetap sama waktu dia. 12 tengah malam tetap 12 tengah malam. Pagi subuh sama-sama. Tapi berasa tu pendek. Berasa tu pendek tu maksud hilang berkat. Sebab Nabi SAW sebut akhir zaman keberkatan hari akan diangkat. Kamu akan merasakan hari kamu pendek. Setahun rasa macam sebulan, sebulan rasa macam seminggu, macam tu Allah Rabbi. Dan kita duduk pada zaman tu. Itu maksud berkat. Orang yang pendapatannya berkat, salli ala sayyidina Muhammad, cukup walaupun sikit.
Banyak duit tapi hati susah, susah hati. Tak tahu duit tu belanja mana. Walaupun dia ambil kalkulator, dia susun, dia kira, tapi dia tak tahu duit tu sentiasa tak cukup. Tu maksud berkat. Sebab keberkatan ni bukan boleh kira dengan nombor. Tak boleh. Ada orang yang pendapatannya 600, 900 sebulan kerja kilang, tapi cukup je kat dia. Anak merenyut, tak merenyut. Macam tu lah. Allah Rabbi subhanahu. Tapi hati tenang. Allah bagi anak soleh, anak mudah semayang, tuan-tuan, dia tak pening kepala dengan anak-anak dia. Anak dia sihat-sihat, subhanallah. Rezeki dia main, main. Dalam keadaan dia tak sedang. Dia panggil berkat. Ramadan, berkat dari siapa? Allah Rabbi subhanallah. Tuan-tuan, segala amalan yang kita buat pada bulan Ramadan akan digandakan di sisi Allah. Salih ala sayyidina Muhammad. Umat dulu-dulu, umat dulu-dulu, umur dia panjang-panjang. Nabi Nuh alaihissalam, umur dia sampai 1000 tahun. Nabi Nuh 950 tahun berdakwah, ajak orang untuk Islam, ajak orang mentau, mentauhidkan Allah. Salih ala sayyidina Muhammad. Umur umat dulu-dulu 500 tahun, 800 tahun, 700 tahun, bahkan ratusan tahun. Mai tang umat-umat Nabi Muhammad, Nabi sebut umur umatku baina sitin wa sab'in, lebih kurang 60 tahun 70 tahun. Kalau orang umur dia pendek, modal dia sikit, maka amal dia pun sikitlah. Tuan-tuan boleh bayang tak kalau umur umat 1000 tahun, tuan-tuan boleh bayang tak banyak mana pahala amal yang dia boleh bawa pergi? Allah. Hidup kata apa? Ada seorang anak dara tu tengah duk cari calon suami dia lah. Kenan kah? Kata, duk kat mana? Tu duk kat Kulim tu. Umur berapa? 250 tahun. Alah. 1000 tahun. 200. Baru ni kenuri. Oh, subhanallah. Pengantin tu, yang perempuan tu 250, yang lelaki 300 tahun umur dia. InsyaAllah Rabbi Tuhan. Umur panjang. Tuan-tuan boleh bayang tak, kalaulah kita ni nak banding umat Nabi Muhammad ni 60 tahun, 70 tahun daripada beranak sampai mati, buat amal straight tak berhenti, buat amal straight tak berhenti, 100% masa daripada hidup kita ni kita buat amal. Nak banding dengan orang dulu-dulu, dia buat 10% ya daripada hari dia, daripada umur dia tu, dia buat 10% ya. Kita tak boleh nak challenge lah daripada tahun-tahun apa ni, masa jemaat tuan-tuan, amalan yang dia boleh buat. Betul tak tuan-tuan? Kalau depa 10% maksud dia apa? 100 tahun. Kita 100%. Subhanallah. Tapi Nabi kata umat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam itu lebih daripada separuh penduduk syurga itu daripada kalangan umat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tuan-tuan boleh bayang tak? Macam mana kita yang salih ala sayyidina Muhammad, modal sikit nak challenge dengan orang yang modal besar. Orang meniaga modal 1000, seorang lagi meniaga modal 1 juta. Tuan-tuan, sudah pasti orang yang modal 1 juta tu untungnya lebih besar. Logiknya macam tu. Tapi ada satu benda nama berkat. Berkat, kadang-kadang orang meniaga maju, barang produk banyak, sales punya banyak, banding dengan orang meniaga kecil-kecil, salesnya kecil, barang sikit, tapi subhanallah, hidup dia sentiasa dalam ketenangan, hidup dia sentiasa dalam cukup. Orang yang meniaga besar, susah hati tiap-tiap hari, tuan-tuan. Tidak ni? Ada ada orang kaya sini angkat tangan? Tak ada. Semua miskin belakang sini. InsyaAllah Rabbi, tuan-tuan. Orang kaya, tuan-tuan, tak payah jadi kaya, susah. Nak lena pun susah orang kaya ni. Mana kena? Baring. Nak lena takut orang pecah rumah. Buah alam, alam orang potong. Buah jaga, jaga tidur awal pada tuan. Harap nama je jaga. Susah hati, subhanallah, tuan-tuan. Kadang-kadang perniagaan dia tu kecil, tapi sentiasa cukup untuk diri dia tu berkat.
umat Nabi Muhammad, Allah bagi tuan-tuan antara kelebihan yang umat yang Allah Nabi Allah bagi kepada umat Nabi Muhammad yang menyebabkan umat Nabi Muhammad ramai dalam syurga. Dalam satu riwayat sebut syurga ni ada 120 saf. 120 saf. Dia kata kecil you know, sana 120 saf. Tuan-tuan, satu pintu syurga hadis Nabi SAW sebut. Sekeping pintu syurga ni, ni bukan dua pintu syurga tu, sekeping pintu syurga tu sebelah ni, maksud satu daun. Perjalanan daripada bucu ni ke bucu sana tu tuan-tuan mengambil masa 3 hari 3 malam naik kuda paling laju non stop. Tuan-tuan boleh bayang tak? Satu bucu kepada satu bucu, pintu satu daun tu mengambil masa perjalanan dia 3 hari 3 malam non stop. Dulu saya pernah tanyalah orang yang bela kuda tu berapa laju agak yang kuda yang racer, kuda yang race punya kuda kan, boleh pergi berapa laju maksimum. Dia kata boleh cecah 100 km sejam. Tuan-tuan boleh bayang kalau 100 km sejam untuk naik kuda non stop dulu tuan-tuan selit semat 3 hari 3 malam sampai mana? Johor tak saja straight naik terus 100 km sejam daripada Perlis sampai Johor berapa jam. Tuan-tuan, kalau 3 hari 3 malam ni agak mana tuan-tuan? Tu nak abang macam tu punya besar syurga. Satu tingkatan syurga. Sayyidina Nabi Muhammad, macam kita tengok bintang di ufuk itu, bintang paling tinggi itu satu tingkat syurga. Allahu Rabbi subhanahu wa ta'ala. Tuan-tuan, paling ramai daripada umat yang duduk dalam syurga ialah umat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Pasal apa jadi macam tu? Pasal berkat. Berkatnya umat, hidup umat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tuan-tuan, antara kelebihan yang Allah bagi kepada umat Nabi Muhammad ialah Ramadan. Sallallahu alaihi wasallam. Suatu hari sallallahu alaihi wasallam, Nabi sallallahu alaihi wasallam cerita kepada para sahabat tentang seorang lelaki yang dia berjihad fi sabilillah. Berjihad fi sabilillah sallallahu alaihi wasallam, tuan-tuan, selama 1000 bulan tak pernah letak pedang dia. Angkat pedang berjihad 1000 bulan tak pernah letak pedang dia sampai tengkuk kuda lelaki tersebut tak pernah kering daripada peluh. Maksud dia non stop dia berjihad tu 1000 bulan. Kalau 1000 bulan ni tuan-tuan convert 83 tahun berapa bulan? Lebih kurang. Katalah senang round up figure 84 tahun. Dia berjihad saja 84 tahun. Daripada kalangan Bani Israel. Kisah ni dicatat oleh Masalih Syamah Imam Ghazali dalam kitabnya Mukashafah Al-Qulub. Cerita tentang lelaki ni nama Syam'un. Dia ni orang yang sangat hebat, berjihad 1000 bulan, non-stop. Tuan-tuan, Masalih Allah Syamah Muhammad. Para sahabat ni dia rasa cemburu. Para sahabat Nabi ni dia rasa cemburu tuan-tuan, Masalih Allah Syamah Muhammad. Depa untunglah ya Rasulullah boleh berjihad sampai 1000 bulan, pahala depa mesti banyak. Kami ni nak hidup 1000 bulan pun belum tentu. Nabi SAW kata dekat para sahabat, kamu ni umat Nabi Muhammad, Allah bagi satu malam aja, satu malam saja yang namanya Al-Qadar, yang melebihi daripada 1000 bulan. Tuan-tuan, lagu ni aja. Ramadan yang nak masuk ni, pertama sekali tuan-tuan boleh azam elok-elok yang tuan-tuan nak buat yang paling best dalam hidup. Ramadan yang nak main ni, kita dah terlalu banyak main dengan Ramadan yang lepas. Dulu-dulu tuan-tuan mana kita lagu ni? Tuan-tuan, saya tak tahu kot tuan-tuan di sini ni jenis memang bersila duk bersila di masjid ni daripada lepas baligh dulu, tak tahu. Kan lagu tu, memang lagu tu kan lagu ni. Duk pegang tasbih subhanallah subhanallah daripada kecil memang lagu tu dah. Tak tuan-tuan, kita ni boleh kata semua memang perangai dulu-dulu ni Allah bukan sedar diri pun. Ni baru je masuk Islam ni. Aduh subhanallah. Tak usah cerita yang sunat-sunat Allah tuan-tuan. Yang fardu pun tinggal dulu ni. Dulu mana malu dulu. Faham tak? Tentang tak? Kita ni waktu kita tak kenal Allah, kita kan malu. Dulu-dulu pakai seluar pendek, pakai seluar pendek kaki panjang. Betul tak? Seluar pendek kaki panjang kan? Allah, bulu kaki tu macam bawang tu. Naik motor pemain bola petang-petang pun aircon masuk ni. Oh. Dia kan malu sebab tak tahu kan. Serupa orang bini pun waktu tu sama naik kan. Rambut dah macam hantu kat lima. Pakai baju apa? Pakai baju kelawak hantar anak pergi sekolah. Aircon masuk ni. Oh. Aduh, dia kan malu.
Tu waktu dah kahwin. Waktu belum kahwin, tu pantai sikit tu. Mana pantai sikit tu? Oh, subhanallah. Waktu tu pantai sikit tu, jalan tu dia putus tau dia. Dia, apa ni, jalan mati kat ujung tu. Mana tahu lah ni? Si bapak tak tahu lah lah. Dulu, aduh. Dulu kan kereta rosak banyak ujung tu. Rosak tak? Si bapak tak tahu juga tu. Aduh. Tuan-tuan, kereta rosak situ semua. Kereta kita celah-celah tu ada kereta-kereta ni. Dulu Masya Allah Rabbi Subhanallah. Tuan-tuan, tak sedap dia, dia tak malu. Bila orang tegur dia marah orang balik lah. Waktu tu aduh Subhanallah. Naik boyfriend girlfriend peluk tuan-tuan sekalian kat traffic light. Orang duduk tengok kita, abah dia tengok. Oh, marah pula tuan-tuan. Sini tak malu. Tapi bila kita makin dekat dengan Allah, makin kenal dengan Allah tuan-tuan, dah mula timbul sifat malu. Bila duduk main mengaji, dapat hidayah masing-masing punya cerita lah. Dapat hidayah tu, boleh duduk main masjid. Bila duduk main masjid, bila duduk main mengaji, misalnya sahabat tuan-tuan, mula-mula dia main timbul rasa malu. Malu apa? Dia malu untuk melakukan maksiat di depan orang. Tapi belakang orang dia buat lagi. Waktu tu peringkat mula tu. Mula-mula dia ada orang kawan-kawan apa semua, dia dah mula tinggal dah. Depan-depan orang dia tak buat. Tapi belakang-belakang orang dia buat lagi. Waktu dia sorang-sorang. Waktu dia buat lagi. Tapi bila dia mengaji-mengaji lagi tuan-tuan sekalian, sallallahu alaihi wasallam, dia main pula peringkat malu yang ketiga. Apa dia? Dia mula meninggalkan maksiat walaupun di belakang orang. Waktu ni dah mai dah pada dia tuan-tuan satu sifat, nama sifat ihsan. Anta'budallaha ka'annaka tarah fa in lam takun tarah fa innahu yaraka. Kamu beribadat kepada Allah seperti mana kamu nampak Allah, tapi kalau kamu tak nampak Allah, ingat Allah duk tengok kamu. Tuan-tuan, ada mai ada sifat tu. Dia walaupun dia duduk seorang-seorang, dia dah rasa malu untuk dia buat kemaksiatan. Ini main peringkat lah. Bila dia mengaji-mengaji lagi, dia makin duduk mengaji lagi, dia main peringkat lagi satu. Tuan-tuan, dia mula malu untuk meninggalkan, untuk melakukan walaupun benda tu harus pada syarak. Harus macam mana? Macam, masalah jemaah tuan-tuan, macam mandi telanjang. Apa hukum mandi telanjang? Tuan-tuan, mandi telanjang? Haram mandi telanjang tuan-tuan, sungguh. Kalau tuan-tuan duduk selfie seorang-seorang dalam bilik ayam, tanya selfie ataupun duduk biar pintu tu buka, orang duduk lalu tengok, astagfirullah. Tuan-tuan, masalah si makna, kalau dia ada seorang-seorang tutup pintu rapat apa semua, tak ada masalah apa. Tapi dia malu, dia berasa malaikat duduk dengan dia, dia berasa Allah duduk tengok dia, dia berasa malu. Tuan-tuan, dia mula meninggalkan walaupun perkara tu harus pada syarak. Malaikat pun tak lalu nak tengok tuan-tuan. Malaikat pun astagfirullahalazim, malaikat pun start motor belah awal gitu tuan-tuan. Tuan-tuan, sallallahu alaihi wasallam Muhammad, dia mai peringkat lagu tu. Lepas daripada tu, dia mula malu untuk meninggalkan walaupun benda tu benda yang sunat pada syarak. Satgi contoh. Lepas orang sembahyang isyak semua satgi, ada orang duk bangkit sembahyang sunat. Dia ni yang dia mai tahap malu ni tuan-tuan, dia berasa apa? Ish. Kalau aku tak bangkit main sunat ni, teruk aku sungguh dengan Allah. Allah bagi aku nikmat macam-macam, Allah aku bagi sihat aku macam ni, Allah bagi aku kenderaan main, aku boleh duduk dalam masjid macam ni, tiba-tiba aku tak boleh nak bangkit main sunat ni, teruk sungguh aku. Maka dia malu dengan Allah, dia buat juga main sunat. Dia tak jaga tahajud, dia berasa Allah teruknya aku ni subhanallah, sampai tak boleh nak bangkit tahajud ni, teruk sungguh aku, malu dengan Allah. Dia main peringkat malu macam tu. Tuan-tuan, itu peringkat-peringkat malu bila dia makin kenal dengan Allah. Kita dulu mana ada lagu ni tuan-tuan? Kita dulu Allahu Rabbi subhanallah. Zaman kita jauh dengan Allah dulu tuan-tuan. Subhanallah. Allah saja yang tahu apa kita duk buat waktu tu. Allah tak tulis ya tuan-tuan. Faham? Cukuplah benda-benda dulu sudah-sudah cukup-cukuplah. Lah ni kita mula duk mengaji dah. Tuan-tuan, Ramadan yang nak main ni tuan-tuan. Ramadan ni beza. Tuan-tuan jangan duk kata apa. Ramadan nak main ni sama je macam Ramadan lepas. Dia tak sama. Dia takkan sama. Kalau setiap Ramadan yang main dengan kita tu, tetap tidak akan sama. Apa yang tak samanya? Yang pertama yang tak sama tu apa dia tuan-tuan? Umur. Benda yang mula-mula sekali yang tak sama Ramadan tahun lepas dengan Ramadan tu ni apa dia? Umur. Umur kita tahun ni maksud dia makin bertambah dah. Bila makin bertambah, maksud kita makin dekat dengan apa, tak pernah kata lah. Makin dekat dengan mati sungguh. Kalau tahun lepas kita kurang tahun ni, kita kurang setahun, maksudnya kita makin dekat dengan mati dah. Kalau orang yang makin dekat dengan mati, sepatutnya dia buat apa? Sepatutnya amal dia bertambahlah. Dia tahu dia makin dekat, bukan sama. Kalau amal kita tahun lepas dengan tahun ni sama, maksud memang kita rugi.
Pasal apa? Rugi. Pasal tu lepas kita jauh dengan mati. Tahun ni kita makin dekat dengan mati. Sepatutnya dah up. Sepatutnya bertambah amal kita. Tuan-tuan masalah. Itu yang pertama. Yang kedua, apa beza Ramadan tahun lepas dengan Ramadan tahun ni? Ramadan tahun lepas dengan Ramadan tahun ni, tuan-tuan, beza dia apa? Ilmu. Ilmu. Tahun lepas punya Ramadan sampai tahun ni punya Ramadan, berapa kali tuan-tuan main kuliah? Faham tak? Kalaulah tuan-tuan masalih ala Sayyidina Muhammad, dalam pada 365 hari setahun tu, 360 hari setahun dalam kalender Islam, tuan-tuan setengah je ambil. Setengah je. Maksud dia 100 berapa? Ha? 75. 175 kali tuan-tuan main kuliah. Tuan-tuan, kalau 175 kali, agak-agak berapa ilmu tuan-tuan yang bertambah? Allahu Rabbi Subhanallah. Sepatutnya tuan-tuan, amal kita juga bertambah. Yang tadi umur bertambah, sepatutnya amal bertambah. Yang ni tuan-tuan, ilmu bertambah, sepatutnya amal juga bertambah. Tapi kalau lah ni dengan tahun lepas, amal sama aja tuan-tuan, maksud dia apa? Ilmu yang tuan-tuan duk mengaji tu, dia panggil ilmu yang tak bermanfaat. Penat aja lah. Kawan kita duduk di rumah, tuan-tuan masalah semua relax dia duduk di rumah ni. Waktu ni duduk tengok TV, syok. Tidak? Best kan tuan-tuan waktu ni? Apa-apa nak pilih raya ni? Best oh, subhanallah tuan-tuan. Masalah semua makna. Syok duduk di rumah. Kita main masjid. Tadi pergi kerja. Penat letih. Tengok tak? Penat balik-balik kelang kabut mandi apa semua. Tuan-tuan main kuliah pula. Duduk bersila pula. Dah lenguh. Lenguh tuan-tuan ni. Sementara nak habis ni mau 277 kali punya duk lunjuk, pergi lunjuk main dulu, tinggal tak menungging lagi. Anak ni subhanallah. Tuan-tuan, kawan duduk di rumah ni seronok aja. Relax aja. Tengok TV dengan anak beranak seronok. Ya tuan-tuan ni. Kita main ni tuan-tuan subhanallah. Kita dapat ilmu. Dia tak dapat ilmu. Tidak. Tapi at the end, dia tak ada amal. Kita pun tak ada amal. Akhirnya kita sama aja dengan dia. Kita dapat ilmu, dia tak dapat ilmu. Dia tak beramal sebab dia tak ada ilmu. Kita dapat ilmu kemudian tak beramal, maksud dia kita sama, bahkan kita lagi teruk pada dia. Pasal apa? Pasal kita ada ilmu tapi tak mau, tak mau buat. Apa faham saya duk cerita apa ni? Sungguh tuan-tuan, ya Allah Rabbi Subhanallah. Nah, dia kata apa ustaz? Memanglah ustaz, ustaz ni cerita lah ni, ustaz dia cerita lagu ni, ustaz ni cerita lagu ni, ustaz banyak sangat ustaz tu, kami tak buat apa terus. Ada kalau gitu pada juga. Tuan-tuan, itu yang kedua. Maksud dia apa? Makin bertambah, makin tahu, masuk kita bertambah ilmu. Yang ketiga, tuan-tuan, salih ala Sayyidina Muhammad, dia panggil bertambah apa? Bertambah dosa. Bertambah dosa. Selama setahun ni agak-agak lah tentang berapa banyak dosa yang kita buat. Selama setahun, daripada Ramadan itu sampai Ramadan tahun ni. Dan Ramadan yang nak main ni tuan-tuan, Nabi janji apa? Nabi duk janji apa? Nabi duk janji pengampunan dosa. Man qama ramadhanan imanan wahtisaban ghufira lahu ma taqaddama min dzambih. Siapa yang menghidupkan Ramadan dia, berdiri mendirikan Ramadan dia dengan sembahyangnya, dengan semua ibadatnya, dengan baca Qurannya, dengan tasbihnya, dengan zikirnya, dengan sedekahnya, buat hidup sungguh Ramadan dia dengan iman sungguh-sungguh kepada Allah dan harap sungguh-sungguh, maka ghufira lahu ma taqaddama min dzambih, maka Allah akan mengampunkan dosa-dosanya yang telah lalu. Kita tahu Ramadan yang nak main ni tuan-tuan, kita makin dekat dengan mati. Kita tahu kita telah bertambah amal dan kita nak buktikan yang amal kita tu jadi manfaat. Dan yang ketiga, kita tahu kita banyak dosa dan mudah-mudahan Allah nak ampun dosa kita. Maka Ramadan yang nak main ni tuan-tuan, tuan-tuan kena azam elok-elok sungguh-sungguh. Yang Ramadan kali ni tuan-tuan nak jadikan Ramadan yang paling best dalam hidup kita. Tuan-tuan boleh bayang, salih ala Sayyidina Muhammad, kalau tuan-tuan masuk malam ni Ramadan, katalah malam ni Ramadan, semayang maghrib yang tuan-tuan buat tadi, salih ala Sayyidina Muhammad, angkat takbir Allahu Akbar, salih ala Sayyidina Muhammad, tuan-tuan berapa rakaat semayang maghrib dalam bulan Ramadan? Takkan tu pun nak kena pikir. Oh, yang ustaz tanya pasal apa adalah sebab saya tanya tu. Berapa rakaat tuan-tuan? 3. Semayang bulan Syaban berapa rakaat? 3 juga. Bulan Rejab berapa? 3 juga tuan-tuan. Tapi apa beza dia? Pahala. Mayang aja maghrib dalam bulan Ramadan, Allahu Akbar, Nabi janji 70 kali ganda.
70 kali kena. Maksud dia apa? Angkat saja takbir lah ni, dia seolah-olahnya tuan-tuan semayang 70 kali. 70 kali jangan himpun setempat tuan-tuan. Tuan-tuan spread pergi ke depan. Bila spread pergi ke depan, seolah macam semayang untuk esok, semayang untuk lusa, semayang untuk tulat. Lepas tulat apa dia? Tunggin, lepas tunggin puting beliung apalah, tuan-tuan tengok suka apalah. Tuan-tuan, subhanallah, sampai 70 hari pergi ke depan tu. Esok semayang pula, semayang esok tu untuk hari ke 71 sampai ke 140 lah. Lusa semayang lagi, 141 sampai 200 apa? Oh, betul-betul fail juga. Subhanallah. Tentu boleh bayang tak? Saya duk kira, garang-garang kira juga. Kalaulah sehari tu ada 5 waktu semayang tu kan, kali dengan 30 hari dalam sebulan tu, maksud dia tuan-tuan, kita telah mencecah sembahyang fardu sahaja untuk bulan tu mencecah 5.6 tahun amalan. Maksud dia dekat 6 tahun punya amalan, 5.6 tahun. Allahu Rabbi Subhanallah. Tuan-tuan faham tak? Round up nak senang kira 6 tahun. Nak bagi senang kira 6 tahun. Sembahyang fardu saja tu tak kira yang lain lagi, yang sunat, sunat pula di ganda Allah ni. Seperti mana fardu, sedekah-sedekah lah, zakat-zakatnya di ganda Allah 70 kali ganda lagi Allah. Kita ambil yang fardu tu saja, yang fardu tu saja dah 5 tahun, 5.6 tahun, maksudnya lebih kurang 5 tahun 6 bulan pergi ke depan. Round up senang kira 6 tahun pergi depan. Tu baru satu Ramadan. Kita lah ni katalah umur dah 40 tahun, katalah umur kita dah 50 tahun, katalah umur kita dah 60 tahun. Kalau umur kita 60 tahun, maksud dia kita telah melalui Ramadan kita sepanjang hidup kita berapa kali? 50 kali. Tolak 10 tahun yang belum baligh. 50 kali Ramadan. Kalau satu Ramadan ni tuan-tuan sekalian, amalan fardu yang kita buat tu mencecah 6 tahun kali dengan 5, maksud dia 30. Betul? 300 tahun pergi depan. Betul tak ni? Betul ke tu? Betul lah? 300 kan? Satu tahun, 6 tahun, satu bulan, 6 tahun. 50 kali, maksud 300 tahun. Kita ni tuan-tuan, baru hidup 60 tahun. Tapi pahala yang Ramadan tu saja, tak kira yang lain lagi ni, yang Ramadan tu saja, selama kita lalui yang kita buat setiap kali Ramadan, kita semayang cukup 5 waktu aja, amalan sudah mencecah, masalih ala sahabat tuan-tuan sekalian, sudah pun mencecah 300 tahun amalan. Celah-celah tu pula tuan-tuan, ada pula Lailatul Qadar. Oh, subhanallah. Dalam 10 akhir Ramadan tu, tuan-tuan, tuan-tuan berjumpa pula dengan Lailatul Qadar. Lailatul Qadar satu malam tu, maksud dia khairun min alfi syahr. Kalau sebut khair min alfi syahrin, maksud dia lebih baik daripada 1000 bulan. Maksud ulama kata bukan setakat 1000 bulan, dia lebih daripada 1000 bulan. Mungkin pi 1000 bulan setengah, mungkin pi 1000, tapi mesti lebih daripada 1000 bulan. Kalau 1000 bulan 83 tahun 4 bulan lebih kurang. Tena kita ambil round up senang kira 84 tahun. Tadi ni dah mencecah 300 tahun dah. Tuan-tuan, masalah saya amat. Yang setiap satu malam tu, yang tu sendiri, satu Ramadan tu, satu tu saja tambah pula 84 tahun. Kalaulah senang-senang kira lah tuan-tuan, sepanjang 50 tahun kita duduk jumpa dengan Ramadan tu, katalah hanya 10 kali je kita berjumpa Lailatul Qadar, maksud dia dah 840 tahun. Campur dengan 300 tadi, dah 1100 lebih kan? 1184. Betul kan saya kira tu? 1184 tahun dah, Masya Allah. Pahala amal dia, patutlah umat Nabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ramai dalam syurga. Pahala amal dia saja dah challenge daripada umurnya Nabi Nuh Alaihi Salam. Faham tuan-tuan? Maksud dia apa? Tahun ni punya Ramadan, daripada satu Ramadan sampai hujung Ramadan tuan-tuan musalli ala sayyidina Muhammad, jangan ada sehari pun yang tuan-tuan bazirkan. Ni ulama duk kata, ni orang yang dah duduk dalam kubur ni,
yang tahun lepas depa dah masuk Ramadan, tapi tahun ni depa tak sempat masuk Ramadan. Menangis depa, tuan-tuan. Depa duk kata dekat kita dalam keadaan kita tak dengar. Depa kata apa? Dia kata, tuan-tuan, jangan kamu bazir Ramadan. Kami dah nampak dah apa hebatnya Ramadan dan kami sangat menyesal sebab kami telah membazirkan Ramadan yang telah kami lalui. Dia kata, kalaulah kamu tahu, kamu takkan bazirkan walau sedetik daripada Ramadan. Bukan sehari, sedetik pun daripada Ramadan kamu takkan bazirkan. Nampak fahamlah? Tahun ni, Salih ala Sayyidina Muhammad, tuan-tuan, azam yang pertama nak sempurnakan ibadat seluruh Ramadan. Yang kedua, tahun ni azam tuan-tuan nak bagi dapat 10 akhir Ramadan untuk tuan-tuan dapat Lailatul Qadar. Macam mana nak bagi dapat Lailatul Qadar? Tuan-tuan, cara dia, tuan-tuan jaga je 10 akhir Ramadan. Jaga 10 akhir Ramadan. Jaga macam mana? Enggak nak jaga tu. Tunggu dekat tangga, tunggu. Tak sujud-sujud pokok ni, dia kata. Lapak tengah malam pi dapur cari-cari ayak ni, tak? Cedok-cedok dekat periuk ni beku, ayak beku. Ha, sudah. Kata maklum ayak beku ni bangkit cepat ni, maklum malam dia tu qadar. Maklum rosok-rosok mata, mana Pak Long ni? Lah itu qadar, mana Pak Long tahu? Ni ayak beku. Mana ayak beku? Tulang bekas tu. Ya Allah Pak Long, memang beku Pak Long, aku buat agak-agak dalam tu, dia kata. Tentu nak cari ayak beku jumpa agak-agak lah. Pito lepas saya jumpa sungguh ayam beku, tuan-tuan. Allah Rabbi, buka-buka peti air, ayam beku. Cerita dia bukan nak cari ayam beku. Minimum requirement. Boleh cakap putih sikit. Minimum requirement, syarat paling rendah nak dapat Lailatul Qadar ni, tuan-tuan, sembahyang Isyak berjemaah dan sembahyang Subuh berjemaah. Nabi SAW sebut, man sallal isya'a fi jama'atin faka'annama qama nisfal lail wa man sallal subha fi jama'atin faka'annama sallal lail kullah. Siapa sembahyang isyak berjemaah, pahala baginya seperti dia bangun qiyamul lail separuh malam, dan siapa yang sembahyang subuh berjemaah, pahala baginya seperti dia bangun qiyamul lail seluruh malam. Jadi ulama kata apa? Sembahyang isyak dan subuh berjemaah itu sudah dikira sebagai qiyamul lail, dan syarat nak dapat Lailatul Qadar mesti qiyamul lail. Maka subhanallah, siapa yang sembahyang isyak dan subuh berjemaah, minimum kalau malam tu Lailatul Qadar, dia akan berjumpa Lailatul Qadar walaupun dia tak nampak apa benda pelik pun dalam malam tu. Faham tuan-tuan? Sembahyang kita malam tu digandakan oleh Allah seperti tuan-tuan sembahyang masya-Allah 1000 bulan ke depan. Allahu Rabbi, subhanallah. Sedekah malam tu 100. Tuan-tuan, masalih ala semat. Minimum Allah kira dekat kita, mathalul ladina yunfiquna amwalahum fi sabilillah kamasali habatin ambatat sab'a sanabila fi kulli sumbulatin mi'atu habbah. Bandingan derma kamu infak ke jalan Allah seperti satu benih tumbuh 7 tangkai, setiap tangkai 100 biji. 1 kali 100 700 700, itu standard Allah bagi. Tapi masuk Ramadan, Allah ganda lagi, masya-Allah Rabbi. Kalau tuan-tuan boleh bayang, kalau Allah ganda 70 kali ganda. 1 kali 700 kali pula 70, dah 24,000. Kena pula bagi malam tu Lailatul Qadar, subhanallah tuan-tuan, masalih azimat, ganda lagi, masya-Allah Rabbi. Seperti bagi, semacam bagi 24,000 tu setiap malam selama 84 tahun. Hari ni mai bagi 24,000. Esok mai bagi 24,000 ni, lusa mai bagi ni, tiap-tiap malam bagi 24,000 ni, bila nak berhenti ni? Nu, 84 tahun sekali bawa berhenti, subhanallah. Tuan-tuan boleh bayanglah. InsyaAllah Rabbi. Dia kata tu yang duk bagi RM1 dulu, bagilah RM10 lah ni, bagi RM1 sudah lah. Pasal apa? Pasal ganda banyak sangat, dia kata. Macam-macam. Jadi tuan-tuan, masalah asman. Tuan-tuan faham lah. Jadi tuan-tuan, Ramadan dia panggil Syahrun Mubarak, bulan yang diberkati. Ramadan dia panggil, tuan-tuan, yang keduanya, Ramadan dia panggil bulan tarbiyah. Bulan tarbiyah. Salih ala sinema. Apa maksud tarbiyah? Training. Bila training? Kita ni tuan-tuan, ada masa dalam hidup kita ni up down iman kita ni. Iman kita naik, iman kita turun. Iman kita naik, iman kita turun. Allah duk perhati je kita ni. Jadi dalam setahun tu, Allah hantar kita untuk training ibadat. Contoh macam, tuan-tuan duk kerja satu syarikat.
Tiba-tiba bos duk tengok ni makin duk slow-slow, makin mandor-mandor mengerja. Orang masuk pukul 7, dia masuk pukul 8, pukul 9. Sekejap lagi keluar pergi mana. Kerja, produktiviti sangat menurun. Maka bos kata apa? Pergi kursus sat. Seminggu, pergi hantar Cameron Highland. Kursus dekat sana. Seminggu. Dalam kursus seminggu tu, dia pun buat training dekat kita. Dia pun buat team building lah, apalah, macam-macam tuan-tuan. Buat apa ni, brainstorming lah, macam-macam. Dia pun buat kita ni, maksimum seminggu tu. Dengan harapan keluar daripada training tu, sallallahu alaihi wasallam Muhammad, dia jadi apa? Dia jadi orang yang lebih baik daripada sebelum dia masuk training tu. Anda faham lah? Betul tak training tu, tu tujuannya? Dia hantar pergi kursus tu lah tujuannya. Betul kan? Sama macam kita dalam Ramadan. Setahun ibadat kita makin slow, makin slow, makin tak larat. Kita letih dengan ibadat kita. Maka pup Allah bagi Ramadan. Masuk-masuk Ramadan, Masya Allah tuan-tuan, semayang banyak. Bangkit pagi-pagi pukul 3:30, bangkit pukul 4, Masya Allah Rabbi. Bangkit, kita boleh bangkit tahajud lagi, subhanallah. Faham? Kemudian kita pergi pula tuan-tuan, terawih pula, Masya Allah. Malam boleh semayang sampai 31 rakaat. Peh! 31 rakaat oh. Betul 31? Tuan-tuan kira. Dua rakaat sebelum Isyak, kan? Lepas tu empat rakaat Isyak. Kemudian dua rakaat selepas Isyak. Empat, lima, enam, tujuh, lapan lah. Lepas tu sekejap lagi, main terawih pula 20 rakaat. Dah 28. Campur dengan tiga witir. Teh, tak 31. Tuan-tuan cuba malam ni saja-saja buat 31 rakaat. Sajalah, sajalah. Tak payah 31 lah, buat 20 sudah boleh. Ha? Saja-sajalah, tak sepanjang 20 rakaat tak jadi tuan-tuan. Tapi malam Ramadan memang kita boleh buat. Sampai 31, subhanallah. Quran baca tuan-tuan, subhanallah. Walaupun hari pertama tu 31 juzuk baca. Standard lah, masuk, nak masuk Ramadan azam. Tahun ni Ramadan aku nak khatam 30 juzuk, azam. Masuk-masuk hari pertama, oh subhanallah, 1 juzuk. Hari kedua, 1 juzuk. Hari ketiga, sekat juzuk. Hari keempat, suku juzuk. Hari lima, jus apple, jus orange. Jumpa jus, Quran tak jumpa lah. Allah Rabbi. Tuan-tuan, semangat ibadat, Masya Allah Rabbi. Dengan harapan training. Keluar-keluar daripada Ramadan. Hari tu semayang sampai berpuluh-puluh rakaat malam-malam. Esok tu lepas Ramadan, takkan 4 rakaat Isyak tak boleh nak main kot? Tidak ni. Hari tu duduk bangkit awal, 30 hari punya duduk bangkit awal, 4:30 pukul 4, 4:30 pukul 4. Ish, takkan 2 rakaat tahajud tak boleh nak buat kot lepas daripada Ramadan tu? Tidak. Hari tu puasa sampai 30 hari straight non stop. Takkan nak puasa thalathati ayyam min kulli syahr, 3 hari dalam sebulan tak boleh kot? Nampak tak tuan-tuan? Tapi ada orang yang tak boleh. Tuan-tuan, sebab tu kata ulama, ada 3 kelompok orang yang masuk dan keluar daripada Ramadan. Kelompok yang pertama, kata Masalli ala Sayyid Muhammad Dr. Yusuf Al-Qardawi dalam khutbah dia. Dia kata apa? Man ya'budu Ramadan. Siapa yang duk sembah Ramadan? Dia ada orang menyembah Ramadan. Tuan-tuan tahu siapa duk sembah Ramadan ni? Saya takut kita ni jenis sembah Ramadan. Sekali saya, tahu apa dia? Orang yang ibadat dia banyak hanya dalam bulan Ramadan. Masuk-masuk Ramadan, subhanallah tuan-tuan, masalli ala sayyidina Muhammad, semayang tak berhenti, ulang alik pergi ke masjid, pegang tasbih tak lepas. Tuan-tuan, masalli ala sayyidina Muhammad, ibadat dia sangat hebat dalam bulan Ramadan. Tapi keluar-keluar Ramadan, dia balik macam mana dia sebelum dalam bulan Ramadan. Faham? Dia Ramadan macam kita sebut pergi kursus tadi, langsung tak dimanfaat apa. Dok yang training hari tu ni apa? Macam orang pergi kursus, balik-balik pancikat sama aja. Balik-balik tuan-tuan sekalian sama aja, pergi makan sama aja, produktiviti tak berjalan. Padahal dia pergi kursus seminggu, buah dia kata apa? Buang duit je aku tak ambil. Sungguh tak tuan-tuan? Sama macam kita yang masuk Ramadan, Allah training kita, Allah basuh kita, tapi keluar Ramadan dia balik macam mana dia sebelum tu. Maksud dia apa? Ramadan yang dia lalui tak ini manfaat sikit pun untuk dia. Yang kedua, lebih teruk. Yang kedua, kata Nabi SAW, siapa? Kam min sa'im. Berapa ramai orang yang berpuasa yang tak dapat apa-apa daripada puasa dia,
illal ju' wal atash, kecuali lapar dengan dahaga. Orang ni masuk bulan Ramadan, tuan-tuan, sama macam masuk bulan April, Mei, Jun. Tak ada beza. Yang beza dia puasa aja. Yang lain sama. Berapa ramai orang yang puasa tapi tak sembahyang? Ada tak, tuan-tuan? Banyak ada orang puasa tapi tak sembahyang. Bukan sangat banyak, belambak. Sungguh, tuan-tuan, Allahumma sembahyang. Tak payah tengok jauh-jauh keadaan dalam rumah kita duk dah. Sungguh. Tuan macam ni bulan Ramadan. Tuan-tuan tengok petang-petang naik dengan girlfriend. Naik motor, girlfriend duduk belakang, tuan-tuan. Pi buka puasa. Tengok. Jangan makan lagi, jangan makan lagi, tak azan lagi, tunggu. Tadi naik motor dua-dua orang, tadi peluk-peluk kan. Sampai-sampai si tolong buka helmet kat girlfriend. Faham tak? Ya, subhanallah. Pegang-pegang tangan, pergi duduk kat meja makan apa semua. Eh, jangan tak jangan buka puasa lagi. Tak azan lagi. Tunggu. Faham tak ni? Saya Allahumma laka sumtu bika amantu, baca doa. Bukan main lagi. Subhanallah. Kan? Yang girlfriend tu pula Allah sedih. Ya, Masya Allah dapat girlfriend pandai baca doa ni. Subhanallah. Lepas tu tunggu. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Soalan yang soalnya insya Allah. Aduh, subhanallah. Ada doa macam lagu tu? Ada tak, tuan-tuan? Berlambak tuan-tuan pergi tengok. Sungguh tak? Kan apa duk buat lagu tu apa dulu ni? Gelak macam. Tuan-tuan, Masya Allah, Rabbi. Nah, Allah tu selalu tengok yang tu. Ni, kita di rumah pun serupa. Sungguh? Pasal tak kita di rumah ni? Allah. Nabi SAW sebut apa ni, tuan-tuan? Masalli ala Sayyidina Muhammad. Ni, di antara kebaikan kepada umatku. Pada ada tuan-tuan sekalian, orang yang bersegera untuk berbuka puasa dan mentakhirkan dan mengakhirkan sahur. Tuan-tuan, oh, dia nak ambil sungguh sunat tu. Subhanallah. Yang tu tak payah sungguh sunat tu, memang nak pegang sungguh. Apa dia? Bersegera berbuka puasa. 7:30 masuk waktu, pukul 7 standby kurma dah. Standby. Nak. Setengah jam standby kurma tu. Sama dengan Allah. Masuk selalu. Allah je bunyi tu. Oh, subhanallah. Tengok-tengok tu bila testing mikrofon 1, 2. Jam. Tengok tuan-tuan, habis membatai. Ya Allah, tuan-tuan, tang nak buka puasa cepat tu punya pulun. Tapi sembahyang maghrib waktu mana? Gua apa sembahyang maghrib? Apa tak mau jawab? 8:30 kena sembahyang maghrib. Jangan tak sembahyang langsung pada. Silap sembahyang tu tuan-tuan, luang waktu dah. Abang sembahyang tu, sembahyang tu. Sak buka tali pinggang. Tak boleh nak bangkit pun tak boleh. Allah Rabbi Subhanallah. Tuan-tuan, ramai orang masuk bulan Ramadan tak dapat apa-apa dia makan. Lapak dahaga je dapat. Yang ni saya risau, tuan-tuan. Saya sangat risau. Tahu apa siapa? Pasal kalau Ramadan yang kita lalui dulu ni dia tidak menambah amal kita, saya takut kita termasuk dalam golongan orang yang didoakan oleh malaikat Jibril kepada Nabi SAW. Tuan-tuan, tuan-tuan dengar saya nak cerita ni elok-elok. Kita ni tanda orang berdosa banyak dengan kita. Tuan-tuan, saya tak tahulah, tapi ada pada saya. Apa dia tuan-tuan? Apa tanda orang berdosa? Tanda orang berdosa ni antaranya tuan-tuan, dia malas nak buat ibadat. Dia sangat malas. Mana? Orang bangkit mayang sunat, dia tak bangkit. Dia tak rasa apa pun. Mau bangkit mayang sunat, dia duduk buat tak tahu. Masa apa tak bangkit mayang sunat? Tak apa, sunat je saya. Dia tak berasa benda sunat tu boleh tampung semayang dia tadi yang tak sempurna. Dia tahu semayang dia tadi bukan sempurna pun. Semayang tuan-tuan sekalian, Allah Rabbi Subhanallah, macam kain buruk semayang kita tadi ni. Dengan lalai, dengan apa, dengan rukun qawli, rukun fi'li pun tak tahu mana halal lagi. Yang mana sunat abad, yang mana sunat hayat pun tak tahu. Semayang punya teruk. Sedangkan Nabi SAW sebut, tuan-tuan sekalian, salli al-samad, awalahu yuhasabu bi'abdan fi yawmul qiyamah salatuhu aqamakan. Benda yang paling mula sekali Allah nak cek ni tadi yawmul qiyamah ni daripada semayang dia. Kalau elok semayang, baru Allah nak tengok elok. Kalau buruk semayang, Allah tak mau tengok dah yang lain-lain.
Tapi Allah tanya malaikat, malaikat ada tak dia buat benda sunat? Malaikat ada, ambil pahala sunat, tampung-tampung sempurna elok, baru Allah nak tengok yang lain. Tapi kalau tak ada sunat, nak tampung dengan apa? Nak tampung dengan apa? Tuan-tuan, kita, orang semua bangkit main sunat, kita tak bangkit. Start motor belah pun buat tak tahu. Allah Rabbi. Tak percaya tengok tak pergi Paisa? Saya pergi bangkit soleh. Tuan-tuan, aduh. Dan tak risau sikit pun. Orang semua boleh baca Quran. Tak risau apa. Tuan-tuan, orang baca Quran ni sampai berbekas. Sahabat Nabi SAW baca Quran ni, menangis ni sampai berbekas kat mata ni. Terlalu banyak menangis. Buka Quran nangis, buka Quran nangis. Nangis pasal apa ni? Ni ayat neraka, aku takut neraka. Takut sekejap kena masuk neraka. Menangis. Yang ni menangis pasal apa pula ni? Lah, dia kata aku baca tentang syurga, cantik syurga, nikmat syurga, tapi aku takut aku tak boleh masuk syurga. Nangis lagi. Apa saja dia baca dalam Quran semua menangis. Allahu Rabbi. Tuan-tuan pernah menangis dengan Quran? Pernah? Bila? Waktu pergi umrah itu ustaz. Allah. Imam Sudais baca pagi itu. Ya Allah. Nangis ustaz. Nak menangis pasal apa? Pasal imam menangis. Takkan tu lah. Dia pun tak tahu pasal apa dia menangis. Dia tahu imam menangis, aku menangis juga. Tuan-tuan, subhanallah, tak pernah feel. Sayyidina Osman, dia semayang satu semayang, satu berdiri satu semayang tu ya, semayang witir. Salih Azimah, Sayyidina Osman semayang witir satu rakaat. Dalam riwayat cerita, dia berdiri semayang satu rakaat ni. Tuan-tuan boleh tiru kalau tuan-tuan tak larat nak buat sunat witir banyak-banyak. Buat macam Sayyidina Osman buat. Sungguh ni tuan-tuan. Kulah tak larat nak buat panjang-panjang eh. Ha. Buat satu macam Sayyidina Osman tu. Sayyidina Osman buat satu rakaat tuan-tuan. Bismillahirrahmanirrahim. Baca Fatihah habis waladhalin amin. Bismillahirrahmanirrahim. Alif lam mim dzalikal kitabu la raiba fihi hudal muttaqin. Surah apa? Al-Baqarah. Dia berhenti tahu mana? Qul a'udzu birabbin nas, malikin nas, ilahin nas. Saya yakin tuan-tuan boleh tiru yang ni. Aduh. Satu Quran dia baca. Tuan-tuan boleh bayang satu Quran dia baca. Dia bedik satu Quran ni kalau tuan-tuan pederah non stop baca Quran, tuan-tuan nak khatam dapat 7 jam boleh khatam. 6 jam 7 jam. Tuan-tuan. Ini baca sungguhlah, baca elok-elok, tertil dia elok-eloklah, tertib dia semualah. Bukan macam orang sembahyang 20 rakaat dekat 7 minit dekat apa? 20 rakaat 7 minit dekat Indonesia tu. Ini baca elok tertib subhanallah. Tuan-tuan, 7 jam lebih kurang. Maksudnya dia berdiri 6 jam ke 7 jam satu rakaat. Pasal apa dia boleh diri sampai 6 jam 7 jam? Pasal dia feel. Dia sedap dia duk membaca tu, dia duk berasa satu satu satu. Tak sedap. Waktu berjalan. Sedap-sedap. Qul a'udzu birabbin nas. Habis dah ya Allah. Macam anak kita duk baca novel tak nak? Ada nak tuan-tuan duk baca novel? Aduh subhanallah. Tuan-tuan duk teriak. Teriak. Pasal apa kat luar ni? Pasal apa ni? Sedih mak awak pasal apa? Siapa buat hang ni? Siapa buat ni? Tak ada apa. Tengah baca novel. Lah. Novel apa? Ayat-ayat cinta. Aduh. Ombak rindu. Faham? Aduh subhanallah. Menangis hang baca novel pun menangis. Main mak baca, mak pun menangis kak. Tuan-tuan subhanallah. Padahal awal-awal dia abang cerita inilah rekaan semata-mata, tidak ada kena mengenang dengan hidup ataupun mati. Dia abang tu cerita bohong yang teriak. Tuan-tuan azimah. Tapi pasal apa dia boleh teriak? Pasal dia feel. Tengah duk baca tu sedap tu, tengah baca sedap tu. Eh mak kata ni, ni main makan nasi, makan nasi. Oh janganlah ni, tengah sedap ni, tengah syok ni. Janganlah, jangan duk. Tak tahu nak berhenti tahu mana sebab sedap. Macam tu para sahabat baca Quran. Satu hari, para sahabat Nabi balik daripada peperangan. Satu peperangan. Masing-masing dah tak larat, letih sangat dah waktu tu. Sallallahu alaihi Muhammad. Sangat letih dah, semua orang dah flat dah. Nak bangkit pun tak larat dah. Tapi malam tu, Nabi kata apa? Siapa nak pergi ribak malam ni? Ribak ni, jaga sempadan. Siapa nak jaga kawasan malam ni? Semua orang tak berani nak angkat kepala, semua tak larat sangat dah. Ada dua orang. Dia kata, tak apalah kami dua orang tolong jaga ribak. Kemudian masa istimewa tuan-tuan, mereka pun jagalah. Mereka pun buatlah. Dia kata, bila aku jaga, hang tidur.
bila aku tidak hang jaga. Masing-masing bergiliat. Dia pun semayang. Tuan-tuan, sambil-sambil duduk tunggu tu, kita daripada tunggu saja, baik aku semayang. Semayang ni, semayang jaga sempadan ni, semayang dalam perang dia panggil. Dia semayang ni, maksud dia, dia tak hanya tengok tempat sujud, dia boleh tengok kiri kanan. Dia jaga sempadan. Faham tak? Nah. Waktu semayang ni, tak boleh duduk perhati, dia makruh. Berhali duduk tengok, cicak, belang-belang. Tengah semayang tengok, dulu mai tak macam ni pun, dia kata. Kan? Tu saya lah tu. Dulu tak ada benda lagu ni. Tuan-tuan, dia tengok kiri kanan. Ada seorang tu lagi best. Ustaz, saya baru balik Mekah. Oh, bagus, subhanallah. Dah, Ustaz nak cerita satulah pengalaman saya baru ni kat Mekah. Dia kata, saya tengah semayang, ada seorang perempuan tu lah. Tengah-tengah semayang, anak dia teriak, dia angkat-angkat bagi menyusu anak dia, Ustaz. Dia duduk tengok, dia lah macam ni punya perempuan yang ada, dia kata tu. Subhanallah. Abi apa hukum dia tu, Ustaz? Tu lagu mana tu, Ustaz tu? Dia tanya saya. Dia kata, okey lah dia semayang tu. Okey, dia hang semayang duduk tengok dia, siapa? Semayang tengok orang ni. Dia balik dia cerita ke orang pengalaman dia. Waktu di Mekah dia tengok orang tu, tengok orang ni. Tuan-tuan, subhanallah. Semayang tak rosak tengok merata. Nabi larang semayang tengok merata. Makruh walaupun hukumnya makruh. Tuan-tuan. Tapi semayang dalam perang ni dia boleh tengok. Dia perhati, dia tengok. Dia nampak waktu dia tengah semayang tu, dia nampak kelibat seorang lelaki. Dia nampak kelibat, dia nampak musuh main. Dia nampak kelibat musuh tu, tuan-tuan. Tapi waktu tu dia sedang semayang. Musuh ni bila nampak orang tu tengah duduk berdiri, lepas tu nampak kelibat dan orang tu tak bergerak apa, dia ambil anak panah, dia pergi betul dengan belakang kawan tu, dia panah tepat melekat kat belakang dia. Cangak tu. Semayang lagi. Dia kata orang ni lain macam tu. Tarik lagi. Lepas lagi, pak kena lagi. Sampai berceracak di belakang anak panah dia, tuan-tuan. Kemudian darah meleleh, darah meleleh. Tapi duduk semayang lagi. Sampai tuan-tuan darah tu kena kepada kawan dia sedang tidur tu. Darah dia punya banyak mengalir tu sampai kena dengan kawan dia tidur. Kawan tu jaga. Terjaga-jaga dia tengok kawan dia dah berdarah-darah dah, subhanallah. Kemudian dia pun jadi kecoh-kecoh lagu tu lah. Lepas-lepas tu dia tanya kawan dia, hang ni pasal apa? Waktu tadi orang duk panah hang tu pasal apa? Hang tak berhenti, hang tahu kena panah. Aku tahu kata kena panah tu. Tapi tengah sedap baca ni tak tahu nak berhenti tak mana. Tengah sedap baca Quran ni bukan cerita nak berhenti semayang. Cerita dia sedang sedap membaca ayat dalam Quran tu. Allahu Rabbi, tuan-tuan, subhanallah. Tu nak habaq hebatnya para sahabat dengan ibadat dia, bang. Kita ni Allah nyamuk tak ada ketik lagi. Batas semayang Allah nyamuk. Batas semayang aku tu je, tuan-tuan. Ya Allah Rabbi, subhanallah. Tuan-tuan, Ustaz Simat, nak cerita orang punya ibadat sampai macam tu, kita sikit pun tak pernah rasa sedap dengan ibadat kita. Tak pernah. Tak pernah rasa khusyuk semayang. Tak pernah rasa khusyuk semayang. Risau dah tak pernah khusyuk sembahyang. Tuan-tuan pernah risau dah tak pernah khusyuk sembahyang? Tak pernah rasa apa? Tuan-tuan tu saya duk angguk kulit lah, tuan-tuan. Tahu lah macam mana kita ni. Tidak nak. Tak pernah risau pun kita tak pernah khusyuk sembahyang. Orang yang ada iman kepada Allah, dia risau, dia kata apa? Ish, aku ni selama duduk sembahyang tak pernah rasa khusyuk sembahyang. Aku risau apa jadi dengan hati aku ni. Tuan faham tak? Di Kuala Lumpur ada kawan-kawan kita yang masuk dah beralih lah. Dulu kumpulan rock segala. Tentu tak kumpulan kromok-kromok tau. Tak tahu, subhanallah, depa ni. Ada betul saya duk kata daripada balik dulu memang duk pegang tasbih, memang duk silakan masjid kan. Kumpulan kromok ni zaman saya dulu waktu sekolah-sekolah lah, tuan-tuan. Aduh. Dia ada backup-backup singer, dia backup-backup gitaris dia, salah seorang dia, tuan-tuan. Dia duk ngedu kat saya. Dia kata, Ustaz, subhanallah. Dia kata, saya ni susah nak buat ibadat ni, kata. Nak bangkit main sunat pun susah. Kata. Nak bangkit tahajud lagi susah. Ustaz, saya risau lah, Ustaz. Dia risau. Saya kata dekat dia, duk berasa risau tu tanda bunga iman. Tanda risau tu duk berasa. Duk berasa risau tu tanda ada iman. Yang kena risau ialah langsung tak berasa risau. Ha, ni kena risau. Faham tak ni? Orang semua buat, dia tak rasa apa. Dia tak bangkit tahajud, dia tak rasa apa. Dia tak baca Quran, dia tak rasa apa. Tak rasa apa sikit pun. Ni tuan-tuan kena risau. Ni apa jadi dengan hati kita? Faham tak tuan-tuan? Itu tanda orang berdosa. Susah nak buat ibadat. Tanda orang berdosa yang kedua. Apa dia tuan-tuan? Dia tak pernah rasa sedap dalam ibadat dia. Tanda yang ketiga apa tuan-tuan? Masalli ala Sayyidina Muhammad. Susah nak bangkit tahajud. Boleh bangkit tahajud. Allah Rabbi. Kalau kita ni masih tak boleh bangkit tahajud lagi, kena risau. Kadang Allah ni kesian, sayang kat kita, gerak kita. Dia makin tua ni Allah, bukan tua Ustaz, makin lama. Dia makin umur, dia makin
makin lama ni tuan-tuan dia, oh susah nak lena. Susah nak lena, mudah jaga. Ha, doa ni Allah bagi kat dia. Tidak. Pasal apa susah lena ni? Pasal dulu duk gaduh sangat, tak ada baca Quran. Dulu anak kecil. Nak muslimat lah. Tak ada lah ustaz. Dengan budak kecil, dengan anak kecil ni Allah. Letih. Gaya besar, main kecil pula dah. Gaya besar pula, main kecil pula dah. Tak ada nak rehat. Aduh lah. Pantang tak kepala, ruyuk. Tak kepala, lena. Tak kepala lagi, lena dah. Letih lah ustaz. Ya Allah. Dia kata subhanallah. Tuan-tuan, tak ada malam, siang lena. Tak dan siang dalam kuliah pun lena. Lena sedap. Tuan-tuan, pasal apa? Letih anak kecil, ustaz. Subhanallah. Dulu duk tak dan, dulu duk gaduh sangat tak sempat, dulu duk gaduh sangat apa semua. Ah dah tua-tua anak dah besar-besar dah. Tak ada siapa kacau dah. Pasal apa tak boleh lena tu? Dah dulu duk gaduh sangat tak dan baca. Hala ni bacalah. Tidak. Dulu orang duk ajar dekat kita, bacalah surah Al-Mulk, nak tidur tu bacalah Al-Mulk, sebelum tidur tu bacalah Al-Mulk. Tak ada lah ustaz, tak ada. Baru bis, lena selalu. Nak baca tapi letih sangat bis. Allah Rabbi Subhanallah. Duk harap pahala bis tu je lah. Tentang, ala ni bacalah, dah ada masa dah. Tak boleh lena, baca Quran. Dulu orang baca, orang kata dekat kita, bacalah Qul Huwallahu Ahad 10 kali. Man qara'a Qul Huwallahu Ahad hatta yahtami 10 maratan banallahu lahu qasran fil jannah. Siapa yang baca qul huwallahu ahad 10 kali sampai habis, nanti Allah akan bina baginya satu istana dalam syurga. Dulu tak ada nak buat, hal ni buatlah. Nabi SAW sebut man bila kamu sudah berada di pembaringan, kemudian fa aqra, bacalah qul ya ayyuhal kafirun, kata Nabi, maka asamu akan, kamu akan terhindar daripada syirik kepada Allah. Bacalah nak tidur tu. Nabi sebut pula tentang ayat kursi. Siapa yang baca ayat kursi nak tidur, malaikat akan duk jaga dia. Subhanallah. Tuan-tuan, dulu tak ada nak baca, hari ni bacalah. Sebab tu Allah dah bagi apa? Makin tua makin susah nak tidur. Pasal apa? Ha, buat amal cukup-cukup. Itu tanda kasih Allah. Faham tak ni? Ha. Kadang-kadang subhanallah tuan-tuan, bila makin tua ni apa? Mudah jaga. Tidak ni? Pak sengah pun jaga. Pukul 4 pun jaga. Senang saja jaga. Subhanallah. Pasal apa tu? Allah kejut. Allah gerak. Bangkitlah. Dulu duk gaduh sangat letih. Banyak kerja. Sagi sibuk. Sagi nak pergi kerja tak larat. Ha, ni tak ada kerja apa nak buat. Bangkitlah 4:30. Ni nak dengar ni. Kan waktu tu yanzilu tabaraka wa ta'ala fi kulli laylatin ila sama'i dunya. Turun Allah Ta'ala ke langit dunia. Buat apa? May yad'uni fastajib lahu. Ada tak di kalangan hamba-ku yang berdoa, aku nak tunaikan, aku nak makbulkan doa dia. Wa may yas'aluni fa'utiyahu. Ada tak di kalangan hamba-ku yang nak minta apa-apa, hajat apa-apa ni? Hidup ni macam-macam ni. Anak ni masalah macam tu, anak ni masalah macam ni, yang tu lagu ni, yang ni bab tanah tu, bab ni macam-macam nak minta dekat Allah. Ha, bangkitlah minta. Aku tahu hang ni banyak sangat nak minta. Ha, mintalah waktu ni. Wa may yastaghfiruni, ada di kalangan hamba aku ni yang nak minta apa, kata Muhammad, ya banyak dosa ni, aku nak ampunkan dosa dia. Bangkitlah, Allah gerak kita elok aja, kejut-kejut, tepuk-tepuk kita jaga elok aja. Bangkitlah. Bangkitlah. Pi mana? Kencing. Lepas tu tidur balik. Aduh, subhanallah. Allah duk tengok kelaku kita. Allah tepuk-tepuk. Bangkitlah, bangkitlah. Bangkit dah. Pergi kencing. Patah balik, tidur balik. Siapa tau panggil aku tu? Aku. Kita lah tuan-tuan. Ya Allah, Rabbi, subhanallah. Tuan-tuan, Allah duk kejut. Ulama kata apa? Kalau terjaga tengah malam, tu Allah kejut. Kalau terjaga tengah malam, tu Allah kejut sesuai dengan waktu makbul doa untuk kita. Sebab setiap malam ada satu momen, satu detik makbul doa. Faham? Bila kita terjaga waktu tu, tu waktu makbul doa untuk kita. Yang paling cantik, pi ambil wuduk semayang 2 rakaat. Tapi kalau tak boleh nak bangkit pun, jangan tinggal angkat tangan doa minta pada Allah pada waktu tu. Faham tuan-tuan?
Tapi tak boleh bangkit. Pasal apa tak boleh bangkit? Sebab nak bangkit dua rakaat ni bukan atas kuat, tapi atas hati, atas iman. Faham tak ni? Tengok muslimat. Muslimat ni nak masuk Ramadan. Allah. 3.5 bangkit dah. Pukul apa bangkit muslimat? Pukul 4, 3.5. Awal lah. Subhanallah. Pukul 4 pagi bangkit lah. Ampa lena, ampa kan sedap apa? Kerah. Tuan-tuan, mereka 3.5 bangkit dah. Tuan-tuan, dengan siang ikan, dengan apa, tuan-tuan, potong sayur, dengan masak nasi. Tuan-tuan, pergi jerang nasi lah, apa semua. Tuan-tuan, masak. Tuan-tuan, masak tu dah dekat sejam. Sehari hidang pula hidang. Elok nak pergi angkat nasi, tengok-tengok nasi tak tekan pula dah. Patut tekan nasi pula. Sehari gerak anak pula, ya Allah. Dia peluh-peluh cerau ni. Oh, dengan kulit bawang datang ni, dengan kulit udang datang ni. Tuan-tuan, pergi gerak anak bangkit. Oh, bangkit, balong bangkit ni, balong. Bangkit. Bangkit dah budak tu tegak. Faham tak? Lepas tu pergi gerak ni. Bangkit ni, kat Angah bangkit pula. Bangkit ni. Bangkit kau ni, tengok kau tidur balik pula lah. Tu 7 orang tu ada dulu. Kau ni. Ada habis yang ni pergi gerak lelaki pula. Lelaki dah macam batang balak tidur tu, tuan-tuan. Tolok-tolok tak jaga. Tolok-tolok tenang-tenang kaki tak bangkit. Ambil ayam, bam, simbah buah atas muka dia. Tuan-tuan, aduh, letih orang buat ni tengok tuan. Sakit nak bangkit. Bangkit makan, oh, peluh-peluh. Aduh, subhanallah tuan-tuan. Elok-elok makan apa semua. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Dah masuk subuh dah. Tidak dah ni. Boleh buat sampai berpeluh, bercerau tuan-tuan sekalian. Macam-macam kerja boleh buat tu tuan-tuan. Semua boleh buat. Tapi dua rakaat sembahyang tak boleh buat. Betul tak ni? Yang masak, yang duk buat kerja, saya duk cerita punya banyak tadi, nak banding dengan dua rakaat ni, yang mana ringan? Yang mana ringan? Dua rakaat sembahyang ni ringan. Tapi boleh buat tak? Tak boleh buat. Pasal apa tak boleh buat? Sebab nak dua rakaat tu tuan-tuan, bukan atas kederat, bukan atas kuat, tapi atas iman. Masalah kita lah ni, nanti kita kutuk. Kutuk dengan apa? Kutuk dengan dosa. Ya Allah Rabbi Subhanallah. Faham tak? Jadi tuan-tuan, masalah Allah Sayyidina Muhammad, kita ni banyak dosa. Bila banyak dosa, selalu menghalang kita daripada kita buat ibadat. Semayang tak sedap, semayang tak teringin nak buat. Ni, Nabi SAW duduk cerita. Allah sebut dalam Quran, khatamallahu ala qulubihim wa ala sam'ihim wa ala absarihim ghishawa wa lahum adzabun adzim. Tuan-tuan, salih alaihi Muhammad. Ni ulama mufassirin di dalam kitab Ibnu Katsir. Saya baca kitab ni tiap-tiap hari. Dia dekat kampung, dekat tempat saya duduk. Dia cerita apa? Yang kata khatamallah ala qulubihim, telah dikhatam hati dia. Khatam ni dikunci mati, kunci mati. Allahu Rabbi subhanahu. Hati dia dan khatamallahu ala qulub wa ala sam'ihim, dan telinga dia kunci mati. Hati, telinga kunci. Wa ala absarihim ghishawah, dan mata mereka ni, mata dia ditutup, dia hijab pandangan dia, tak nampak. Kata Allah, kata ulama mufassirin, dia kata hati tu sampai kunci mati tu disebabkan dosa-dosa yang dia selalu buat. Ulama angkat tangan macam ni. Kita ni hati. Dosa buat, tutup. Dosa buat, tutup jari. Dosa buat, tutup jari. Dosa buat lagi, tutup jari. Dosa buat, tutup lagi. Akhirnya tuan-tuan, hati dia jadi macam ni. Maksud dia apa? Khatam. Bila khatam, tuan-tuan rujuk dalam kitab tu, dia kata apa? Yang kekal dalam hati dia ialah kemaksiatan-kemaksiatan yang dia dah biasa buat. Yang tak boleh nak masuk dalam hati dia ni apa? Ialah ilmu Allah, cahaya Allah, pengajaran daripada Allah, nur Allah, tak boleh nak masuk dalam hati dia. Maka dia kekal macam tu. Walahum adzabun adzim, bagi mereka ni azab yang sangat berat. Tuan-tuan faham tak ni? Sebab tu orang yang hati dia berdosa, hati dia tenggelam dalam dosa, apa jadi dengan dia tuan-tuan? Mai pilah apa pengajaran pun, sikit tak dimanfaatkan dia. Dia naik kereta, tengok-tengok jam. Pasal apa jam ni? Pasal apa jam ni? Tengok-tengok lalu. Lah, ya Rabbi, ada orang accident tepi jalan. Dah bungkus dah dengan plastik. Mati. Tengok. Balik, dia kekal macam dia. Sikit pun kematian tu tak jadi pengajaran kat dia. Jadi lagu tu tak kita, tuan-tuan? Ada tak kita balik-balik tengok-tengok orang mati tepi jalan tu? Ya Allah, astagfirullahaladzim, astagfirullahaladzim, astagfirullahaladzim. Ya Allah, aku banyak dosa, ya Allah, macam mana?
Jadi lagu tu? Dah. Saya ambil gambar masuk Facebook. Aduh. Faham tak sekalian? Orang cerita kat dia, buatlah amal ni, buatlah amal ni, nanti pahala banyak ni, buatlah amal ni, nanti Allah bagi ganjaran macam ni ni, buatlah ni, dua rakaat ni, khairun minad dunia mafia, lebih hebat daripada dunia dan segala isi ni, buatlah amal ni, buat amal ni, semua orang boleh buat, dia sikit pun tak teringin nak buat. Faham tak ni? Pasal apa? Pasal tak boleh nak masuk dalam hati dia, hati dia duduk tutup ni, risau. Faham tak? Kita ni tuan-tuan, yang menjadi halangan kepada kita untuk ibadat ni mungkin saja disebabkan dosa-dosa kita yang telah lalu. Dan berapa kali dah kita masuk Ramadan, kita macam tu juga. Keluar Ramadan, kita balik macam mana kita masuk sebelum Ramadan. Berapa kali dah kita masuk Ramadan, kita kekal macam tu. Maksud dia apa tuan-tuan? Mungkin saja Ramadan-Ramadan yang telah kita lalui dulu ni tidak memadam dosa-dosa kita. Sebab kalaulah dosa kita terpadam, maksudnya hati kita makin bersih, keluar daripada Ramadan, kita amal kita pasti bertambah. Pasal apa? Dulu yang tak boleh nak buat sebab dosa. Sepatutnya masuk Ramadan, Allah padam dosa. Ni bulan maghfirah, bulan pengampunan. Keluar daripada Ramadan, tuan-tuan, hatinya sudah bersih daripada dosa, maka amalnya pasti bertambah. Tapi tak bertambah. Kalaulah kita tidak diampunkan dosa, ni Nabi SAW sebut. Hadis waktu Nabi SAW naik tangga mimbar, langkah satu tangga, langkah satu tangga, langkah satu tangga, amin, amin, amin. Salli ala Sayyidina Muhammad. Kemudian, salli ala Sayyidina Muhammad. Habis tu, turun, sahabat bertanya, ya Rasulullah, kami dengar hari ni benda yang kami tak pernah dengar kamu buat. Salli ala Sayyidina Muhammad. Apa yang berlaku? Nabi kata, tadi datang kepadaku malaikat Jibril, dia berdoa. Salih al-Sahman. Nabi kata apa? Malaikat Jibril, celakalah. Celakalah. Celaka kepada siapa ni? Man adraka Ramadan falam yughfirlah. Siapa yang masuk dalam bulan Ramadan, kemudian dia tidak dapat pengampunan. Dalam satu riwayat lain, Nabi sebut, man adraka Ramadan falam yughfir lah a'abadahu Allah. Siapa masuk bulan Ramadan kemudian dia tidak dapat pengampunan di sisi Allah, a'abadahu Allah, nescaya Allah jauh daripada dia, Allah tak mau pandang muka dia ni, Allah benci orang macam ni. Masuk Ramadan, orang semua dapat pengampunan, Allah semua diampunkan dosa, tapi dia kekal dosa dia. Allahu Rabbi Subhanallah. Tuan-tuan, orang ni celaka insya-Allah. Yang doa tu malaikat Jibril. Malaikat Jibril dia mana pernah melakukan dosa, tak pernah ingkar perintah Allah. Yang amin tu Nabi SAW, manusia paling mulia kekasih Allah. Sudah pasti doa tu mustajab. Saya takut kita orang tu. Pasal apa? Pasal dah berapa kali Ramadan kita duduk macam tu je. Tak apa. Lepas Ramadan balik macam mana dulu? Nak buat sembahyang sunat tetap malas. Macam mana kita dulu? Allahu Rabbi Subhanahu. Betul tak tuan-tuan ni? Kita dulu masuk Ramadan, Allah puluh macam Quran. Lepas Ramadan, Quran simpan. Daripada hari itu sampai lain ni, Quran tak buka-buka ni. Tuan-tuan, pasal apa kita jadi takut-takut? Yang duk halang kita lagi daripada ibadat ni, dosa-dosa yang kita buat dulu ni. Sepatutnya dah padam Ramadan itu. Tapi tak terpadam. Faham lah? Allah Rabbi tuan-tuan. Sebab tu azam elok-elok, tahun ni nak masuk Ramadan. Tahun target Allah nak padam dosa. Yang ketiga, kumpulan yang ketiga tadi, kumpulan pertama tadi, dia dapat apa? Dia ni penyembah Ramadan. Kumpulan kedua ni, dia orang yang tak dapat apa-apa daripada Ramadan dia, kecuali lapar dan dahaga. Yang ketiga, orang ni tuan-tuan, masalli ala Sayyidina Muhammad, dia benar-benar mendapat manfaat daripada Ramadan. Dia dapat sijil taqwa. Allah sebut, ya ayyuhallazina amanu kutiba alaikumusiyam kama kutiba alaladzina min qablikum la'allakum tattaqun. Wahai orang-orang yang beriman, difardukan kepada kamu untuk berpuasa seperti mana difardukan kepada orang terdahulu daripada kamu. La'alla, mudah-mudahan, yang pasti kata ulama, dia akan mendapat taqwa. Orang yang dapat taqwa ni apa dia? Tanda dia, dia keluar pada Ramadan nanti, ibadat dia bertambah sebelum dia Ramadan. Dulu sebelum masuk Ramadan kurang ibadat, keluar Ramadan tambah main sunat dia. Dulu sebelum masuk Ramadan kurang sedekah, keluar Ramadan banyak sedekah dah.
Dulu kurang baca Quran keluar Ramadan, banyak baca Quran dia. Dulu kurang puasa keluar Ramadan, bertambah puasa-puasa sunat dia. Ini maksud orang yang dapat manfaat sungguh daripada itu, tanda orang bertakwa. Pasal apa bertambah ibadat dia? Pasal apa bertambah ibadat dia ni? Yang pertama, sebab dia telah berjaya dalam training dia. Dulu banyak buat, lekat dengan dia. Dulu duduk bangkit 4:30, 4:30, 4:30, 4:30, lekat untuk dia sembahyang sunat, baik sembahyang tahajud. Dulu duduk baca Quran banyak, lekat dengan dia walau satu muka satu hari. Faham ni? Yang kedua, macam mana bertambah ibadat dia selepas daripada Ramadan tu? Sebab dosanya telah diampunkan oleh Allah, maka mudah untuk dia buat ibadat. Ini orang yang mendapat sijil takwa. Dan tuan-tuan kena harap sungguh-sungguh tuan-tuan jadi orang ni. Faham tuan-tuan? InsyaAllah. Jadi tuan-tuan, salli ala sayyidina Muhammad. Maksud dia, nak masuk Ramadan yang besar ni, kita nak aim for, kita nak aim untuk pengampunan. Kita nak aim untuk keberkatan, digandakan pahala. Saudara semat, kita nak aim untuk tarbiyah. Tiga benda ni tuan-tuan, tuan-tuan perlu kepada persediaan. Yang pertama, persediaan ilmu. Buat amal biar ada ilmu. Nah, masuk mengaji, saudara semat. Apa yang nak kita kena buat? Saya sediakan dekat tuan-tuan. Sagi tuan-tuan ambil di luar satu checklist Ramadan. Checklist Ramadan tiap-tiap tahun saya buat. Ha. Jadi rezeki tuan-tuan pasal saya ceramah pada tuan-tuan kat sini. Jadi saya buat mail dekat sini. Ha. Checklist Ramadan saya bagi free ya tuan-tuan ambil seorang satu. Nah. Checklist Ramadan tu saya susun daripada bangkit tidur sampai tidur balik. Amal-amal yang kita nak buat sepanjang Ramadan. Tuan-tuan balik pelekat di dinding. Tuan-tuan tanda-tanda. Tanda-tanda tu bukan nak tunjuk kat orang. Saya panggil pula ni, ni tengok aku tahun ni, Masya Allah. Wasa-wasa macam ahli syurga tahun ni, dia kata. Tak, tuan-tuan. Bukan nak tunjuk korang, sikit pun tak mahu orang tengok. Cerita dia, nak tengok tak mana kita kurang lagi. Dia ada sampai di hujung, tuan-tuan. 10 akhir tu, dia panggil Masali Azimat. Mek, tolong buat mail satu. Ni checklist tu mana dia? Pembantu saya tu. Lu hantar mail satu saya nak tunjuk. Di akhir yang 10 tu, tuan-tuan, dia panggil... apa ni, kita mengejar Lailatul Qadar, aim target untuk Lailatul Qadar. Dan 10 akhir ni sepatutnya 10 ni tuan-tuan pulun bagi penuh padan. Nah, macam mak ni. Ni saya nak bagi percuma tuan-tuan hadiah. Memanglah ni. Terima kasih. Nampak ni, ni checklist Ramadan saya buat. Nah. Ni 10 yang merah ni, ni target. Target. Tahun ni tolong muslimat, saya minta sungguh-sungguh. Minta, jangan tinggal terawih. Jangan tinggal terawih. Muslimat yang terpaksa tinggal, ceritalah, lain ceritalah. Tak saja nak tinggal, jangan. Sebab tak ada ganti terawih lepas daripada Ramadan. Tuan-tuan buat pilah sampai beratus rakaat pun, tuan-tuan takkan jumpa fadilat yang sama macam malam tuan-tuan buat malam Ramadan. Fahamlah tuan-tuan? Buat, kena bagi buat. Tak laratlah ustaz, tak larat nak duduk. Duduk, sebenarnya duduk pun tak apa. Sungguh. Spare kerusi banyak-banyak lagi. Ha, main duduk, semua main duduk, tak apa, sah. Imam duduk, sah. Tuan-tuan, masalah Azman, faham? Tak larat sangat lah duduk. Duduk pun tak larat lah ustaz. Lepas baring, lepas jangan lena sudah, baring. Faham? Hari tu kena kacau bubuk apa, bubuk gaji tu. Tak tak? Tak larat semua ustaz tu. 15 orang AJK baring belakang, semua baring. Ha. Bawa apa ni semayang lah, dia kata. Udah orang marah lah. Habis tu empat keliling dia palik-lok macam Yasin kat dia bang. Tuan-tuan, cerita dia baring pun sah. Ha, tahun ni jangan sampai nak beli baju raya tinggal terawih. Saya minta semua tolonglah, jangan dia buat panggil tu sudahlah. Lagi satu tuan-tuan, tahu panggil buat apa? Balik kampung ajak mak buka puasa di luar. Ha, ni satu panggil. Bila ajak buka puasa di luar tuan-tuan, mak tu dia buka puasa di luar ni nak cari empat mayang maghrib tu hai. Gelisah orang tua tu lah, ya Allah Rabbi, aku ni nak mayang maghrib dah pukul berapa dah ni. Tak apa mak, kami jamak. Hampa tak apalah jamak. Kenapa? Kesian kat mak tu tuan-tuan. Cukup jangan dia buat panggil-panggil lagu tu tuan-tuan. 10. Dan jangan nak beli baju raya tinggal terawih. Yang ni saya cukup pantang lah, ya Allah Rabbi. Ni panggil kita dulu-dulu, sudah jangan dia buat panggil lagu ni. Faham tak ni? Pergi beli siang. Ni tak masuk Ramadan, pergi beli siang. Kata amboi hampa ni tak ada nak raya lagi, tak ada nak puasa lagi, duk kalut raya. Dia tak tahu kita pi beli awal tu sebab kita tak mau ibadat, ganggu ibadat kita dalam bulan. Orang nak kata dia punya pasal. Faham tak ni? Ha, subhanallah tu kan.
Tak ada lah Ustaz mau ni, kalau mi kelang kabut ni dekat kanak puasa ni, puasa ni. Api beli belas siang nanti bulan Ramadan. Siang pun tak ada lah Ustaz. Apa tak ada sangat pergi kat store tu, buka punggah-punggah tengok mana-mana kain-kain tirai dulu lama-lama yang tak pakai, potong-potong je buat baju. Umar meci semua. Eh, macam kain tirai lah. Diamlah abang kawan dia. Biar pakai baju kain tirai punya, kain tu lebih baik daripada ditinggal walau satu rakaat, dua rakaat daripada tarawih. Sungguh tuan-tuan, tak berbaloi sikit pun. Faham tak? Oh, subhanallah. Ni saya nak try susun masa berapa ni minit yang duk ada. Tuan-tuan, semayang-semayang sunat yang kita jangan tinggal nah dalam bulan Ramadan ni, nak azam untuk buat. Dia ada dekat dalam ni, tapi saya nak bagi sikit daripada dia punya kelebihan dan fadilah dia. Yang pertama tuan-tuan, sunat tahajud tolong jangan tinggal. Tolong jangan tinggal tahajud. Kalau tuan-tuan boleh bangkit makan sok, ni panggil sok ni. Orang kuliah panggil sok, SOCK. Tu stokin. Sahur. Kalau tuan-tuan boleh bangkit makan sok, maksud tuan-tuan boleh bangkit tahajud. Kalau bangkit makan sok, tak bangkit tahajud, mbak jaga. Sungguh tuan-tuan, teruklah. Boleh bangkit sok, tahajud tak boleh bangkit. Pasal memang bangkit waktu tahajud tu. Cara dia muslimat, sebelum masak, mayang dulu. Bangkit, ambil sembahyang, pergi sembahyang, dua rakaat lagi masak. Faham ni? Kalau masak dulu lagi sedap-sedap, azan. Ha. Sama dengan lelaki. Tuan-tuan, bangkit, ambil wuduk sembahyang dulu. Saya makan. Faham? Gitu. Yang kedua tuan-tuan, salat ala Sayyidina Muhammad, dua rakaat sebelum main subuh. Ini jangan tinggal. Dua rakaat sebelum main subuh. Pasal apa jangan tinggal? Sebab tuan-tuan dah bangkit waktu tu. Lani ni jarang duk buat. Tuan-tuan saya tak tahulah. Jarang. Pasal apa? Pasal azan baru pergi masjid. Azan baru bangkit. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Barulah nak pergi beli air, nak kencing, nak apa-apa semua tuan-tuan. Elok sampai orang dah habis dah, orang dah qomat dah. Tak selalu tak ada menjumpa. Yang ni memang kita bangkit awal dah. Jadi tuan-tuan, jangan tinggal dua rakaat sebelum sembahyang subuh. Ni khairun minad dunya ma fiha, ni lebih hebat daripada dunia dan segala isi yang ada dalam dia ni. Boleh tu? Boleh ni? Macam tak apa nak setuju ya. Kan dah suruh berhenti dah. Boleh dah muslimat dah? Ya, azam elok-elok ni, jangan tinggal lah. Ya Allah, rugi tinggal. Yang ketiga, pi sembahyang subuh berjemaah. Pi. Orang perempuan tak apa, afdal main di rumah. Tapi nak dapat pahala sembahyang berjemaah, suruh lelaki pi. Suruh suami pi main di masjid. Abang, siap-siap dah. Sama siap-siap dia punya makan-makan apa semua tu, apa semua kan. Waktu bangkit tu lelaki tu dia pakai kemplikat, dia pakai seluar dulu tu. Lelaki tu mata duk pejam. Kita ni orang perempuan muslimat dah siap-siap apa semua tu, ni ambil kemplikat dia tak lah ni. Ambil baju Melayu dia tak tu, kepih dia buat tu. Abang, sehari lepas makan apa semua ni, pakai baju Melayu tu, pergi main di masjid. Suruh dia pi. Muslimat suruh dia pi, kita duduk di rumah dapat pahala semayang berjemaah macam lelaki kita tu dapat. Faham tak ni? Senang orang perempuan masuk syurga ni kalau pandai. Anak suruh pi. Ni tak bagi pi, abang tak usah duduk pi lah. Abang, mayang di rumah je lah, cik. Takut ni hujan-hujan. Takut apa? Takut katak. Abang, ambil katak, sumbat lah mulut. Nak reti. Subhanallah. Eh tuan-tuan, masa jemaah pergi main subuh Jumaat. Pasal apa? Dua benda. Sebab Nabi SAW sebut, man salla subha fi jama'atin faka'annama sallal laila kullah. Siapa yang sembahyang subuh berjemaah, pahala baginya seperti dia sembahyang seluruh malam tu, qiyamul lail punya amalan. Macam dia sembahyang daripada maghrib sampai subuh non stop tu dia, subhanallah. Nanti pi depan Allah muslimat ni, pahala apa banyak sangat ni. Ni macam bangkit sembahyang daripada maghrib sampai subuh. Tak pernah saya duk buat lagu ni. Itulah pahala hari tu pi sembahyang subuh berjemaah. Nah? Boleh? Okey. Yang berikut dia, lepas sembahyang subuh hanya duk sembahyang, yang duk buat kerja ni. Nah, yang ni duduk sat baca Quran apa lagu tu. Habis. Kemudian tuan-tuan, masalli ala Sayyidina Muhammad, kemudian sembahyang duha. Sembahyang duha kita duk biasa buat dah, buat dua dah. Tuan-tuan duk biasa buat gitu, saya duk tengok tuan-tuan duk buat, insya-Allah muka cerne-cerne ni. Ahli syurga belakang ni, insya-Allah. Amin.
Amin rabbal alamin. Hampa ni lambatlah. Aduh subhanallah. Tuan-tuan, dua rakaat tu duk biasa buat dah ustaz. Masya-Allah. Dua rakaat ini muakkad. Tak muakkad. Muakkad ni sangat dituntut. Kita nak buat ekstra sikit kalau boleh. Nabi SAW sebut man salla, siapa yang sembahyang empat rakaat ad-duha, empat rakaat sembahyang duha dan empat rakaat sebelum daripada zuhur, banallahu lahu baitun fil jannah atau kama qala, maka Allah akan membina baginya satu rumah dalam syurga. Hadis sahih. Tuan-tuan, kalau tuan-tuan nak dapat special sikit daripada duha yang kita duk biasa buat. Duha ni bayar sedekah 360 sendi sedekah. Tuan-tuan, jamin rezeki itu sunat duha. Faham? Yang ni nak tambah ekstra nak dapat rumah dalam syurga, buat 4 rakaat duha. Boleh tu? Seorang je bunyi. Astagfirullah. Tuan-tuan, buatlah kalau ada lapang. Kalau tak ada lapang, buat 2. Nabi pesan kepada Abu Hurairah, rakaatanul duha, buatlah 2 rakaat duha. Habis. Kemudian sebelum daripada zuhur. Sebelum daripada zuhur, sunat qabliyah. Sunat qabliyah zuhur ada 2. Satu yang muakkad, satu yang ghairu muakkad. Yang muakkad maksud yang dituntut, yang ghairu muakkad ni yang tidak dituntut. Berapa rakaat? Jumlah semua 2 campur 2, yakni 4. Yang pertama Nabi SAW sebut, siapa yang menjaga filailatin wan nahar, pada belah malam dan siangnya 12 rakaat, maka banallahu lahu baitun fil jannah, maka Allah akan membina baginya satu istana dalam syurga. Yang pertama Nabi kata apa? Arba'an, 4 rakaat. Qabla zuhri, 4 rakaat sebelum daripada zuhur. Satu hadis Nabi SAW sebut yang lain tadi, man salla, siapa yang semayang 4 rakaat duha dan 4 rakaat sebelum zuhur, Allah bina satu baginya satu istana dalam syurga. 2 dah. Yang ketiga Nabi SAW sebut, man hafidha, siapa yang menjaga 4 rakaat qabla zuhri wa arba'a ba'daha, 4 rakaat sebelum zuhur dan 4 rakaat selepas daripadanya, maka haramallahu ta'ala 'ala an-nar, maka Allah akan mengharamkan jasadnya daripada masuk neraka. Tak boleh masuk neraka. Nama dia tersenarai sebagai orang yang diharamkan masuk neraka. Oh, subhanallah. Siapa ni? Orang yang jaga 4 rakaat sebelum zuhur dan 4 rakaat selepas zuhur. Boleh tau? Ha. Kalau sebut 4 rakaat ni maksud 2 salam. Masna-masna, kata Sina Aisyah, Nabi SAW bangkit sembahyang tahajud, Nabi SAW bangkit qiyamulain, Nabi buat masna-masna, 2 rakaat, 2 rakaat, 2 rakaat. Jadi pada mazhab Imam Syafi'i, buat 2-2. Maksud dengan 2 salam. Habis. Boleh nak? Sebelum duha berapa rakaat? 4 rakaat. Selepas daripada zuhur, kata Nabi SAW, yang hadis saya baca tadi, man hafidha arba'a rakaatan qabla dhuhri wa arba'a ba'daha, siapa yang menjaga 4 rakaat sebelum zuhur dan 4 rakaat selepas daripada zuhur, haramallahu ta'ala ala nar, maka Allah akan mengharamkan jasadnya daripada neraka. Maksud selepas zuhur berapa rakaat? 4 juga. Banyak ustaz, ya Allah, menyesal mai hari ni dia. Ada. Ni dia sebut penting ilmu. Bila kita nak buat ibadat, biar ada ilmu. Ramai orang dapat pahala banyak kalau dia ada ilmu. Kita tak tahu nak buat apa sebab kita tak ada ilmu. Sebelum daripada asar, Nabi SAW sebut rahimallahu mra'an, Allah merahmati, Allah mengasihi, Allah sayang kepada siapa? Kepada orang yang bangun 4 rakaat sebelum daripada asar. Jadi sebelum daripada asar, 4 rakaat yang ghairu muakkad, yang sunat biasa, yang bukan sunat muakkad. Habis. Kemudian selepas daripada asar tak ada sembahyang, sebelum daripada maghrib 2 rakaat yang ghairu muakkad, 2 rakaat yang biasa. Selepas daripada maghrib 2 rakaat yang muakkad, sebelum daripada isyak 2 rakaat yang biasa, dan selepas daripada isyak 2 rakaat yang biasa dan 2 rakaat yang muakkad. Jadi 4 rakaat. Dalil daripada Sallallahu Alaihi Wasallam Muhammad yang telah dinukilkan oleh Imam Habib Abdullah Haddad, pengarang kitab Nasihat Agama Wasiat Iman. Dia sebut siapa yang sembahyang 4 rakaat selepas daripada isyak
maka seolah-olahnya dia melakukan sembahyang itu pada malam-malam Al-Qadar. Faham tuan-tuan? Itu masalah semak. Jadi tu susunan dia. Selepas daripada tu, tolong sampai bila-bila lah, sampai bila-bila lah. Jangan tinggai sunat witir. Tuan-tuan, orang mengaji sepatut tak tinggal dah sunat witir. Tuan-tuan, orang ada ilmu, tuan-tuan selalu banyak mengaji. Tuan-tuan tak sepatutnya orang jadi orang yang tinggal sunat witir. Sunat witir, sunat yang tak pernah Nabi tinggal. Sampai ada mazhab yang meletakkan dia sebagai wajib. Mazhab Syafi'i, sunat muakkad. Nabi pernah sebut dalam satu hadis, Nabi kata, laisa minni, bukan daripada geng aku, bukan daripada kelompok aku, orang yang tak buat sunat witir. Faham tak tuan-tuan? Jadi, tuan-tuan tengok lepas daripada Ramadan nanti, waktu Ramadan nanti, ramai orang main sembahyang, ramai. Ini tak? Minggu pertama, ya Allah, penuh, subhanallah tu, siap belakang. Kemah tambah lagi, kemah. Kata, boy, tambah kemah lah ustaz, orang ramai ustaz. Ni sewa kemah ni? Sewa lah ustaz. Sewa sebulan kah? Dah ustaz, seminggu je. Itu orang ramai, main. Ustaz, orang ni saya forum, seorang ustaz tu kata apa? Macam spray reset kat rumah lipas tau. Tahu tak? Spray reset kat sarang lipas, dia keluar, wang, gitu. Lepas tu lagi habis gas tu, dia patah balik. Kita mai penuh orang. Ni, Assalamualaikum. Ni, mai mana ni? Mai ada singgah rumah adik-beradik ke apa kat sini? Tak. Hari tu, duduk sini. Oh, sini. 30 tahun duduk sini. Ya Allah, tak pernah jumpa hari tu jumpa. Mai hari tu, subhanallah. Tuan-tuan, ha. Tuan-tuan akan tengok waktu tu, lepas kita semayang terawih, orang akan keluar ramai-ramai pukul muka kat balik. Tidak ni? Ramai yang tak semayang witir, sungguh. Tuan-tuan tak percaya, tuan-tuan tengok ni. Kenapa macam tak pernah tengok ya? Kan saya seorang duduk tengok. Betul tak tuan-tuan? Jadi amalan kita kan, lepas semayang terawih, pekat balik. Kenapa tak semayang witir? Husnudhan, dia nak bangkit tahajud lagi. Tapi kita duduk tengok gaya-gaya ni, bukan jenis tahajud ni, jenis terkejutnya orang ni. Tuan-tuan, sendiri tahu apa dia nak buat. Kalau kita sengaja tinggal, rugi, subhanallah. Dan witir bukan hanya pada bulan Ramadan. Pada setiap hari kita nak buat, mula malam ni pun kita nak buat dah. Faham tak tuan-tuan? Jadi insyaAllah, tu di antara semayang-semayang sunat. Dalam ni banyak ibadat-ibadat yang lain yang kita masukkan sekali. Antaranya sunat, masalah semayang, baca surah Waqi'ah, baca surah Al-Mulk, faham? Baca surah Al-Kahfi pada hari-hari Jumaat dan sebagainya. Dan ada juga aurat, wirid Rabbani yang saya dah banyak ijazahkan tuan-tuan sekalian, yang tujuh zikir tu. Mungkin ada di kalangan kita yang tahu, insyaAllah. Tuan-tuan, tuan-tuan tik-tiklah, tanda-tanda lah insyaAllah tuan-tuan. Dan bawah ni tuan-tuan bersedekah. Bersedekah tu tuan-tuan allocate. Ha, tahun ni tuan-tuan nak sedekah banyak mana? Tuan-tuan bahagi siap-siap. Saya cadang tuan-tuan buat keluar 1,000. 1,000, tuan-tuan split setiap malam tu. Semalam ni 20. Mana? Sampai hujung 30 hari masuk baru 600. Lagi 400. 400 ni tuan-tuan split, pecahkan dalam 10 akhir Ramadan. Jadi 10 akhir Ramadan jadi berapa teh? Jadi 50. Jadi 60 ringgit. Teh. 60. Pasal apa yang 60 tu? Sebab kod-kod kena dengan Lailatul Qadar. Faham tak ni? Habis tak tahu tuan-tuan nak buat nak sedekah mana. Ustaz saya ni bukan biasa-biasa sangat ni, duk bersedekah suka banyak ni. Ni nombor akaun ada bawah ni. Contoh. Tuan-tuan ikut suka tuan-tuan nak bagi mana-mana. Cumanya saya cadang macam tu, tuan-tuan bagi, jangan tinggal sedekah. Nah, insyaAllah tuan-tuan. Jadi tuan-tuan ambil seorang satu satgi, ambil seorang satu. Kemudian masalah Allah Syed Muhammad, jangan ambil banyak-banyak sangat, sebab saya nak bagi ke orang lain sama. Ambil seorang satu je. Ni hadiah kepada orang yang main hari ni. Cumanya jangan berhenti tang kita. Pasal apa? Pasal nak tumpang pahala. Bulan Ramadan tuan-tuan boleh bayang orang buat amal pasal kita. Tuan-tuan, mandala ala khair falau mislu ajri fa'alih. Siapa tunjuk satu benda kebaikan, pahala bagi yang seperti mana dia buat tu. Sempurna sikit tak kurang. Tuan-tuan ambil minimum tuan-tuan photostat 10 ke. Pergi dekat office, tuan-tuan edak bagi seorang satu. Suruh dia buat tuan-tuan. Tu explain macam mana saya explain tadi. Macam tu semua. Tang sedekah pun tuan-tuan, tu nombor akaun datang tu. Contohlah. Tuan-tuan buat macam tu juga.
Tuan-tuan bagi semua seorang satu pun semua, ya Allah Rabbi tuan-tuan. Nah, tuan-tuan bagi orang lain pun dapat manfaat juga daripada tuan-tuan insya-Allah. Nah, masya-Allah. Jadi tuan-tuan saya rasa cukuplah sekadar tu untuk malam ni. Mudah-mudahan insya-Allah apa yang kita kongsi pada malam ni jadi manfaat untuk kita. Saya minta ampun, minta maaflah lajak-lajak bahasa, terkasar bahasa, silap bicara. Ni pun dah dekat pukul 9.35 dah tuan-tuan pun. Dah serabut perut dah duk tengok ni apa semua tuan-tuan. Nah, insya-Allah saya pun lapar tengok ni. InsyaAllah mudah-mudahan pertemuan kita pada malam ini diberkati oleh Allah. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullah li wa lakum. Wassalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Oh ya tuan-tuan, sebelum saya nak tutup majlis, dekat luar saat ini ada Salih Al-Hassan Muhammad, kaunter wakaf yang kita buka untuk Darul Faizin. Untuk makluman tuan-tuan, kita kompleks Islam kita tu dah hampir siap dah. Lepas Ramadan ni kita akan ada pengambilan untuk pratahfiz. Tahfiz kita yang lama yang numpang masjid tu akan berpindah ke tempat tu. Warga mah pun akan mula masuk dan mula akan mula beroperasi pada 1 bulan 8 ni insya-Allah. Jadi bila nak buka baru ni kita faham sajalah banyak benda yang nak beli. Untuk masjid kita, kita perlukan lagi 400,000. Untuk rumah warga mas, kita perlukan lebih kurang lagi 100,000. Untuk rumah dan untuk asrama dan kelas pelajar perempuan, kita perlu lebih kurang lagi 80,000. Ini semua kita perlu dalam masa kita kena selesaikan sampai hujung tahun ni. Ini tuan-tuan, kalau tuan-tuan nak tumpang-tumpang pahala sekali, alhamdulillah. Kami sangat-sangat mengeluhkan. InsyaAllah kita buat jualan wakaf dekat luar. Dan pengumuman, kalau tuan-tuan ada anak-anak yang berhajat untuk sambung untuk mengaji tahfiz di mahad kita, kita buat pengajian untuk lelaki dan perempuan tahun depan. Lelaki dan perempuan umur 11 sampai 13 tahun, 11 sampai 13. Dan sistem pengajian kita buat 3 tahun. Dia tak akan ada pengambilan baru dalam masa 3 tahun tu. Kita hanya ambil 20 student saja, tak lebih. Memang limit dekat 20. Walaupun boleh ambil ramai sebab kita dah ada tempat baru, tapi nak limit dekat 20 saja. Dan yang mengajar ya daripada syekh daripada Yaman, sebab saya nak depa biasakan dengan bahasa Arab dan musalli syamat makhraj, bacaan yang tepatlah. Kemudian musalli syamat selepas 3 tahun, alhamdulillah yang duk adalah ni 80% daripada pelajar kita insya-Allah akan khatam 30 juzuk dalam masa 3 tahun ni. Berbaki sikit lagi yang 20% tu 15 juzuk ke atas. Jadi selesai yang ni tahun ketiga, tahun keempat dia akan buat pengajian hadis 4 tahun. Sampai peringkat diploma dengan Mujamma' Darul Hadis di Kuala Nerang, kita dah buat pairing dengan depa. Kemudian tahun berikutnya dia akan sambung dengan degree sampai ke master, yang kita buat dah pairing dengan Jamiah Tahiriyah di Jakarta dan Jamiah Musalli Ahmad Ibnu Khaldun di Jakarta. Kita susun pengajian dia daripada dia masuk tu sampailah dia selesai degree ataupun diploma. Syarat dia ditumpu, dia maintain, dia tak, dia kena sabar lah. Yang kena sabar ni mak pak kena sabar lebih pada anak. Jadi insya-Allah kalau tuan-tuan ada yang berhajat tu, sekejap lagi ada brosur kita dekat luar, tuan-tuan boleh ambil nombor telefon dekat situ. Tuan-tuan boleh telefon dan tanya maklumat lanjut lah. InsyaAllah kita hadkan kepada 20 pelajar lelaki dan 20 pelajar perempuan saja insyaAllah. Tuan-tuan sekejap maklumat boleh ambil dekat luar tu. Dan yang ni juga, apa, yang flyer ni juga ada kita sediakan dekat tabung wakaf tu. Dekat luar sekejap boleh ambil lah insyaAllah. Wallahu subhanahu wa ta'ala a'lam.